Salam sejahtera, berita hari ini dipetik dari BH Online. Kalau Syamsul tak mahu cerai, Putri Sarah ada jalan lain. Kuala Lumpur, Putri Sarah Liana mempunyai beberapa pilihan mengikut peruntukan undang-undang syariah yang boleh digunakan bagi menuntut cerai daripada suami Syamsul Yusof, andai pengarah kontroversi itu enggan melepaskannya. Peguam Syari yang mewakili Putri Sarah, Datuk Akberdin Abdul Kadir berkata, proses tuntutan cerai boleh diteruskan biarpun Syamsul enggan melepaskan plaintif pada hari sebutan kes terbabit pada 7 Mac depan. Mengikut prosedur, kalau Syamsul hadir pada hari itu dan setuju untuk lafazkan cerai, perceraian antara mereka boleh berlaku. Tetapi kalau defendant tidak setuju, kami akan usahakan ke peringkat kedua di mahkamah yang sama di mana kes mereka dirujuk kepada jawatan kuasa pendamai. Pada peringkat ini, wakil kedua-dua pihak akan cuba mencari jalan. Kalau berjaya, kita akan teruskan perceraian. Jika tidak, kita rujuk pula kepada hakam keluarga. Jika masih gagal, kita beralih pula kepada hakam mahkamah, di mana dalam kes di mana defendant masih enggan lepaskan, kuasa untuk melepaskan cerai diberi kepada mahkamah yang mewakili plaintif, katanya. Akberdin berkata, pihaknya akan menggunakan saluran undang-undang yang diperuntukkan jika Syamsul sebagai defendant enggan menceraikan Putri Sarah. Semalam, Putri Sarah yang ditemani dua adiknya yaitu Putri Sofia Nadira dan Megat Imran Ikram serta Akberdin memfailkan permohonan cerai terhadap Syamsul di Kompleks Mahkamah Syariah Kuala Lumpur.